Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman telah mengeluarkan sebanyak 5.72 juta saman tahun lalu seluruh negara bersamaan dengan 15,000 saman sehari. Ya, menurut pengarahnya Dato' Azizman Alias, daripada jumlah tersebut sehingga kini hanya 25% atau 1.42 juta saman sudah dijelaskan. Saman yang paling banyak dikeluarkan melibatkan kesalahan memandu melebihi had laju serta meletakkan kenderaan di kawasan larangan. Dan ini juga bermakna JSPT sedaya upaya meneruskan prestasinya untuk menguatkuasakan undang-undang di mana kita mengeluarkan saman setiap hari, average-nya lebih kurang 15,000 saman setiap hari. Dan dalam sebulan kita mengeluarkan saman hampir 500 ataupun setengah juta saman dikeluarkan kepada pengguna-pengguna jalan raya atas berbagai-bagai kesalahan lah. Bukan saja speeding, di samping 6 kesalahan utama tu. Okey, semua dah ready. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media khas yang diadakan di Ibu Pejabat Polis di Bukit Aman. Jelasnya lagi, saman-saman dikeluarkan juga melibatkan pelbagai kesalahan, termasuk 6 kesalahan utama, iaitu membabitkan memandu di lorong kecemasan, melebihi had laju, memotong garisan berkembar, tidak mematuhi lampu isyarat dan menggunakan telefon sewaktu memandu. Dato' Azizman turut memaklumkan statistik kemalangan maut turut menurun tahun lepas sebanyak 6.3%, iaitu 5,870 kes berbanding 6,265 kes tahun sebelumnya. Sementara itu, kemalangan melibatkan motosikal mencatat kes kematian tertinggi diikuti kereta dan pejalan kaki. Sebanyak 548,598 kes kemalangan dicatatkan sepanjang tahun lalu. Selangor muncul negeri tertinggi berlaku kemalangan diikuti Johor dan Kuala Lumpur.